Now, Nudge, circle the rhyming words. Fun. Fun. Sun. Sun. Circle sun. Very good. Make small circles. Okay. Top. Top. Pop. Top. Top. Very good. Circle pop. Pop. Next is cat. Cat. Rat. Rat. Cat. Cat. Rat. Circle rat. Very good. Okay. Pin. Pin. Very good. Pin. Pin. Very good. Circle. Next. Fog. Frog. Dog. Dog. Fog. Frog. Dog. Very good. Finish.